tout, on est pas. On a pas tout par contre. On s'y va de ma place. Thank you.
Berapa? 16 ya? Ayo, 16, 20. Iya. Dua dia ini. Berapa 20? Masih kurang, emang gue tau. Emang gue tau. Emang gue pesan. Iya, iya. Udah, gue pesan. Ambil 7. 17 berapa kancing? 17. Apas terbaik. Masuk dong Mas. 17. Amin. 16 ya. 16. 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